RM30,000 diperuntukkan kepada setiap pertubuhan peladang kawasan PPK dan Persatuan Nelayan Kawasan PNK. Ia melibatkan peruntukan dana keseluruhan sebanyak RM7 juta daripada Kerajaan Persekutuan bagi dimanfaatkan 1 juta ahli pertubuhan tersebut. Jelas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, kerajaan juga akan memberi perhatian terhadap sektor agro makanan dan pertanian dalam pembentangan bajet 2018 nanti. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pengumuman yang ketiga, iaitu sebagai menghargai usaha petani, penternak dan nelayan yang saya lihat sebagai pejuang negara ataupun juara yang tidak didendang, maka saya ingin mengumumkan bahawa kerajaan meluluskan peruntukan one-off sebanyak RM30,000 pada setiap pertubuhan peladang kawasan dan persatuan nelayan kawasan. Ini satu pengumuman yang saya percaya akan menyegarkan lagi pimpinan kita di peringkat kawasan, dan ini melibatkan peruntukan dana sebanyak RM7 juta daripada kerajaan dan telah pun mendapat kelulusan Kementerian Kewangan. Perdana Menteri berucap merasmikan Hari Peladang, Penternak dan Nelayan Peringkat Kebangsaan HPPNK 2017 serta Festival Makanan Malaysia. Tambah beliau lagi, cadangan bajet daripada golongan peladang, petani dan nelayan akan dikaji berdasarkan peruntukan yang bakal dibentangkan dalam bajet 2018.